Oke, kita beli ikan. Oke. Ikan biru 21.500. Dapat hadiah. Wow, ada ikan pakai topi. Aku topi. Ikan orange. Ikan topeng. Topeng. Ikan batik. Apa ikan kuning? Wah, sudah ada satu beda ini. Lanjut. Bait fish. Sudah ganti lagi terpaksa. Mana tadi? Beli ikan kuning firefish. Firefish. Lanjut. Beli emperor.